kita masukkan garam. Ma, dia masuknya kemana merah? Ya. Kenapa dia dan merah-merah? Serbuk perasa. Kita bagi cengkok nimpuk dulu, baru kita masukkan pucuk ubi. Halo, assalamualaikum kawan-kawan. Jumpa lagi dengan saya Cik Nak. Semoga kawan-kawan sehat dan selalu dalam lindungan Allah. Amin. Kali ini Cik Nak nak masak gulai jengkol atau jering bersama pucuk ubi. Cik Nak nak masak masakan Minang. So ikuti Cik Nak masak hari ini. Nak masak gulai jengkol pucuk ubi. Untuk pucuk ubi Cik Nak dah rebus. Dan Cik Nak dah peras air dia, potong-potong. Dan ni bawang merah Cik Nak potong-potong. Dan ni daun salam. Ni jering Cik Nak dah rebus dalam anggaran berapa? 10 biji lah rebus, lepas tu belah dua. Dan bahan-bahan untuk kisar, bawang merah, halia, kunyit hidup, bawang putih dan ketumbar, dan menggunakan santan dan lada lumak. So ikuti Cik Nak masak hari ini nih. Cik Nak nak blender bahan-bahan. Sebab ini bawang merah ni dulu. Ini bahan-bahan ni, bawang merah, kunyit hidup, bawang putih. Hari ini asyik ada min dan tengok mama dia masak. Lengkuas, Cik Nak nak blender. Jadi ya tuang yang tadi sudah hancur kan? Ha, ya. Nah, jadi kita blend potong kecil-kecil bagi dia mudah sikit hancur eh. Bung gitu. Apa Min? Bung gitu. Bung gitu ah. Oh. Oh. Ini apa tuh? Ini blender. Oke kawan-kawan, minyak pun dah panas. Kita mulai masak gulai jengkol pucuk ubi ni. Kita mula-mula kita tumis bawang merah ni yang kita potong-potong ni, kita rajang. Bismillahirrahmanirrahim. Kita tumis sampai naik bau. Wow, lambat, guys.
dah naik bau, kita masukkan cili yang dah cili giling. Satu sisi. Kita masukkan bahan yang kita kisah tadi. Setelah apa aku masukkan tuang tutup. Kita tumis sampai naik bau. Kita masukkan serai, daun salam. Daun salam dia yang kering, tak ada yang segar, kawan-kawan. Ini apa? Karena baju minta. Sini tepi. Sini tepi. Yang ini sudut, ngabai sudut nanti. Oke. Rempahnya pun dah bau harum. Kita masukkan santan. Bismillahirrahmanirrahim. Dah masukkan santan, kita masukkan jengkol. Kita masukkan garam. Nah, itu maksudnya merah-merah. Ya. Kenapa dia dan merah-merah? Serbuk perasa. Kita bagi jengkol nimpuk dulu, baru kita masukkan pucuk ubi. Kuahnya pun dah mendidih, jadi Cik Nak nak masukkan pucuk ubi. Cik Nak hari ini masak gulai pucuk ubi, jering dan apa tu, goreng tempe dan goreng ikan je, kawan-kawan. Masak simple je. Bau orang kampung. Dan last, kita masukkan daun kunyit. Okay, simpul lah dia tak. Siap, siap masak. Gulai pucuk ubi bersama jering. Siapa geng makan? Apa makan jering gengan Cik Nak? Dan jering ni semalam Cik Nak beli nak makan kelapa. Cik Nak tak ingat, jadi Cik Nak masak lah dengan pucuk ubi. Pucuk ubi ni Cik Nak ambil kat mama. 2 minggu sekali Cik Nak ambil. 2 minggu sekali Cik Nak ambil. Okey, Cik Nak dah siap masak. Sekarang Cik Nak nak goreng ikan.